Married to? Married to. Prince Charles? Prince Charles. Uh-huh. Saya bekerja di Memrush dan lahir di wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Uh-huh. Hobi jalan-jalan, bowling, window shopping, itu sahaja. Itu sahaja. Mana tempat yang diminati untuk window shopping? Dekat-dekat kedai sekian. Haa. Subang Perik, Paradise. Subang Perik, Paradise, Harbour Terrapin, SSC Mall. Plaza Alam Center. Okey, lagi? PKMS. Yep. Tanya. Tak ada. Tanyalah. Tanya. Ha. Tak ada soalan. Kampung Bahau Negeri Sembilan. Satu soalan. Suka travel kan? Suka travel. Banyak-banyak tempat tu, tempat mana paling best? Okay, terima kasih.